Hey guys, admin Aiman di sini. So dalam video ni kita akan tunjuk kepada korang cara untuk tingkatkan FPS dalam game Fortnite. So kalau korang tak tahu FPS tu apa, FPS adalah frames per second. Ia merupakan cara untuk mengukur smoothness gameplay. So dalam video ni kita akan tunjukkan macam mana nak tingkatkan FPS anda ke nombor yang lebih tinggi. So sebagai reference, FPS rendah seperti 20 ataupun 30 FPS dikirakan sebagai rendah. Dan untuk PC biasanya FPS yang smooth adalah pada 50 FPS ataupun 60 FPS. So admin nak keluarkan satu disclaimer before kita mulakan video ni. So kalau korang mengalami FPS yang sangat rendah, ia kemungkinan besar bukan pada masalah software ataupun Windows, kemungkinan besar ia adalah hardware. So admin dah link kepada bawah ni specs apa yang minimum untuk run Fortnite pada 60 FPS dan juga dia punya recommended hardware untuk run game ni pada high setting. Okay, so pertama sekali kita buat benda yang sangat basic, iaitu kita akan download program yang bernama CCleaner. So dalam description korang boleh jumpa link dia kepada download site dia. So apa korang buat is just tekan download and then dia akan start download process. Okay, so download dia dah start. When download tu dah siap, korang install dia punya program tu, tak kisah drive mana, and then kita load up program dia. Pergi kat bahagian cleaner ni. Okay, so bahagian ni dia akan clean semua aspek yang berkaitan dengan Windows. So apa kita buat? Kita tekan analyze. So dia akan check semua files. So dalam my PC sekarang ni adalah file-file extra ataupun file yang tidak digunakan yang masih belum di delete. Okay, so what we do, kita tekan run cleaner and dia akan bersihkan semua file-file ni. Okay, completed. Lepas step ni dah siap, korang pergi ke tab registry pula. Okay, so registry ni dalam Windows dia merupakan macam login place untuk semua program. So dalam yang registry ni kemungkinan ada software yang korang dah uninstall ataupun dah buang, tapi dia akan tinggalkan file-file yang kita tak guna dah. Okay, so what we do is dia akan automatically select semua item-item sini yang bagi kiri ni. Kita tekan scan for issues. Okay, so kalau korang bernampak di sini, admin ada banyak item-item registry yang dah tak pakai ataupun yang dah tak relevan kepada admin punya Windows. So what we do, kita tekan fix selected issues, tak perlu backup, dan tekan fix all selected issues. Okay. Okay guys, in the next step kita akan optimize Windows pula. So trick ni boleh apply kepada Windows 7, Windows 8 dan juga Windows 10. So apa korang perlu buat adalah pergi dekat search bar ni dan type control panel. Lepas korang buka control panel, cari option power options. Klik power options. So biasanya secara default dia akan set to balance. Apa korang nak buat is tekan high performance. So apa yang ni buat adalah dia akan set PC korang kepada high performance dan akan gunakan extra power daripada power supply dan juga wall socket. Okay, untuk step ketiga kita akan continue untuk optimize Windows. So apa yang korang perlu buat adalah pergi kat search bar dan type this PC. Klik dan pergi dekat mana area dekat this PC ni, right click dan tekan properties. Okay, kat sini korang boleh nampak semua information tentang build korang. Apa korang nak buat adalah pergi kat bahagian kiri ni dan tekan advanced system settings. Okay, dan satu pop-up akan keluar ni. Korang pergi dekat advanced sini, bahagian performance. Okay, tekan settings dan daripada sini korang boleh tekan adjust untuk best performance. Now function ni adalah untuk kurangkan load Windows untuk setting grafik yang ada built in dalam Windows. Contohnya kalau gerakkan benda ni dia akan stay, tapi tengok dia dah berbeza, dia dah jadi macam ni lah. Itu untuk kurangkan penggunaan RAM dengan graphics card dengan CPU. So usually kalau korang tak kisah sangat untuk Windows jadi lebih basic, tekan kepada adjust for best performance. Tapi kalau korang nak custom punya setting yang tak nak go extremely basic, korang boleh buat macam admin. Sini setting admin sini, peak enable, show thumbnails, everything else admin disable untuk a better Windows experience. Okay, step keempat adalah khas untuk Nvidia users. So kalau korang ada graphics card Nvidia, korang boleh follow step ni. Kalau tak, korang boleh skip ke step 5. I think there's a jump button somewhere in the link description. Anyway, untuk Nvidia users, korang right click dekat desktop dan tekan Nvidia control panel. Korang pergi ke manage 3D settings, under 3D settings kat sini. Okay, then korang pergi kepada program settings. Kita tekan add dan tekan browse. Lepas tu korang cari file Fortnite korang. So untuk admin simpan dekat storage tu, under games, under we like Fortnite. Kemudian buka folder Fortnite, buka Fortnite game, binaries, Win64 dan last sekali Fortnite client Win64 shipping. So klik file ni dan tekan open.
Okay, so kalau korang boleh nampak, dalam ni kita ada setting-setting sama seperti setting dalam game tapi directly daripada Nvidia punya GPU ataupun Nvidia punya setting tersendiri. Okay, so the first setting kita akan ubah adalah maximum pre-rendered frames. Sini kita tukar kepada value dia 1. Kemudian kita pergi ke texture filtering, kita tukar setting ni kepada performance. Then kita pergi kepada threaded optimization dan kita tukar kepada on. Then kita pergi ke vertical sync dan kita disable off. Okay, dah settle buat semua changes tu, kita pergi ke bahagian kanan bawah dan tekan apply. Okay, kemudian kita pergi ke adjust desktop size and position under display. So kat sini kita klik. Then kita pergi ke tab scaling ni dan kita tekan override the scaling mode set by games and program. So dia akan override kita punya setting sebelum tadi instead daripada pakai default setting. Kita tekan apply. Dia akan klip sekejap and kita boleh tutup dah. Okay, the final step, step kelima, kita akan buka setting dalam Fortnite. Okay, so sekarang ni kita dalam Fortnite. Apa korang nak buat adalah tekan kepada 3 dot kat atas ni dan korang tekan lambang range ni. Kemudian korang akan datang kepada setting display dia ataupun graphic setting. So apa kita nak buat adalah kita akan set setting ni one by one untuk optimize FPS dalam game Fortnite ni. But dia akan depend juga kepada sistem korang. Admin akan try to explain dalam cara yang general lah. Okay, so apa kita boleh buat adalah bahagian view distance ni, sebab game Fortnite ni dia bergantung kepada distance untuk nampak enemy. So apa kita buat, kita set kepada epic. But kalau sistem korang tak boleh handle, jangan set kepada epic. Kepada medium pun dah kira okay lah. Next kita off shadow. Anti-aliasing kita off juga. Texture kita set kepada low. Effects kita set kepada low. Dan post processing kita set kepada low juga. Kemudian V-Sync off. Dah off dah. Motion blur pun kita off juga. Okay, sebelum kita click away daripada settings page ni, kita akan set frame limit kepada 120. Dan last setting ini terpulang kepada korang. Tapi ini adalah cara untuk tingkatkan FPS. So kalau korang punya FPS sangat rendah dan setting ni tak function kepada korang, bahagian display resolution ni korang boleh dropkan. Tapi keep in mind, selagi rendah korang dropkan, dia punya quality akan semakin berkurang, tapi FPS korang akan meningkat. So untuk purpose admin video ni, kita akan stay dengan resolution 1920 x 1080 dan kita akan tekan apply. Okay, so sekarang kita dah on the ground in game. So kalau korang nampak, kita tengah dapat dalam 90 hingga ke 100 FPS. Keep in mind, admin tengah record menggunakan Bandicam, so dia akan tarik sedikit FPS. Tapi kalau dia tak tengah record, dia punya FPS akan lebih tinggi. And also view distance set kepada epic. So benda tu sebenarnya tak diperlukan, tapi untuk gameplay purposes kita naikkan kepada epic. Okay guys, itu adalah tips-tips admin untuk setting Fortnite. Keep in mind, kalau korang nak tingkatkan performance dengan FPS yang lebih dramatic dan lebih efektif, korang memang kena beli hardware baru. So admin dah listkan bawah komponen-komponen yang diperlukan untuk main game ni pada level yang minimum, yang korang boleh dapat 60 FPS, dan dia punya recommended hardware untuk korang main epic, high dan sebagainya. Dan sebagai bonus, admin juga ada letak admin punya spek sendiri. Although specs admin adalah specs kuno, tapi itu menunjukkan bahawa game ni sangat-sangat optimised dan boleh run pada sistem yang tak laju ataupun tak bangsawan level punya PC. Anyway guys, thank you so much for watching. Kalau korang nak lagi video macam ni, sila komen. Jangan lupa like, subscribe untuk kita punya future videos. Admin Aiman out.